은혜 받으실 Petikan 하나님의 Alkitab 말씀을 untuk khotbah 시편 adalah daripada 126편 Mazmur 5절입니다. 126 ayat 5. 눈물을 흘리며 Mereka yang 씨를 menyumai 뿌리는 dengan air 자는 mata akan 기쁨으로 menuai dengan 거두리로다. bahagia. 아멘. 임마누엘 성가대 찬양이 있은 후에 사랑하는 당회자님께서 거두게 하시는 하나님 제하의 귀한 말씀 증거해 주시겠습니다. 네, 감사합니다. 사랑하는 성도 여러분, 오늘은 맥주 감사 주일입니다. Saudara dan saudari yang saya kasih dalam Kristus, hari ini adalah perayaan penuaian. Seperti yang tertulis dalam Keluaran 23 ayat 16. Tetaplah rayakan perayaan penuaian, iaitu penuaian hasil pertama daripada apa yang telah kamu usahakan di ladang. Perayaan penuaian ialah waktu untuk mengucapkan kesyukuran kepada Tuhan atas penuaian pertama daripada hasil tanaman pada tahun itu. Walaupun kita tidak lagi hidup dalam zaman pertanian, perayaan ini ialah hari untuk dengan kesyukuran mengingat bahawa Tuhan telah melindungi kita secara rohani dan jasmani, serta mengizinkan kita menghasilkan buah. Walaupun petanilah yang menyemai dan mengusahakan benih, Tuhanlah yang memberikan cahaya. Matahari, hujan dan mendatangkan tuaian. Tidak kira berapa banyak usaha dan jeripayah kita curahkan dalam hidup kita, hanya Tuhan yang memampukan kita untuk menuai hasilnya. Sentiasalah ingat kebenaran ini dan jalani setiap hari dengan kesyukuran. Perayaan penuaian berlaku pada pertengahan tahun. Ini ialah masa untuk meninjau kembali separuh pertama tahun ini dalam rahmat Tuhan dan menyambut separuh tahun kedua dengan tekad yang diperbaharui. Semasa anda melihat kembali 6 bulan yang lalu, apakah jenis buah yang telah anda hasilkan? Anda mungkin memulakan tahun baru dengan membuat azam dan janji di hadapan Tuhan. Anda mungkin telah bertekad untuk tidak mengabaikan doa tahun ini, membuang perasaan jengkel dan letusan kemarahan, menjadi suci, menghasilkan buah, atau tekun memberitakan Injil dan membawa kebangunan rohani. Mungkin ada banyak komitmen lain juga. Anda mungkin mempunyai topik-topik doa untuk tahun baru dan hasrat hati yang ingin anda penuhi secara rohani dan jasmani. Periksalah berapa banyak azam dan hasrat anda yang telah tercapai. Galatia 6 ayat 7 menyatakan, janganlah tertipu. Allah tidak dapat dipermainkan, kerana apa yang disemai oleh seseorang, itulah yang akan dituainya. Jika anda telah menetapkan hati pada suatu hasrat dalam Kristus dan bertindak setia untuk memenuhinya, Tuhan pasti akan membuatkan anda menuai hasilnya. Walaupun ia belum matang sepenuhnya menjadi tuaian yang lengkap, hati anda akan dipenuhi oleh sukacita dan kesyukuran dengan percaya bahawa buah itu akan segera terhasil. Anda akan berusaha maju tanpa goyah. Kini pada pertengahan tahun, saya menggalakkan anda untuk merisau iman dan buah anda melalui khotbah pada hari ini. Untuk mencapai kebangunan rohani dan pertumbuhan iman, anda harus menyemai dan memastikan bahawa anda menuai hasil yang banyak. Jika anda melihat orang lain dan membandingkannya dengan diri anda, dan betapa orang lain menghasilkan buah yang lebih cepat dan lebih banyak berbanding dengan anda yang memulakannya lebih awal, jangan merasa putus asa. Sentiasa ada masanya. Anda harus memeriksa diri anda sama ada anda melakukan yang terbaik dan dengan betul. Adakah anda mau kelihatan baik di hadapan Tuhan ataupun kelihatan baik di hadapan orang lain? Jika anda mempunyai hati yang mahu kelihatan baik di hadapan orang, maka anda harus berdoa memohon kepada Tuhan agar anda berubah dalam Tuhan Yesus. Oleh sebab gagal untuk menghasilkan buah tidak semestinya berarti anda tidak boleh mengucapkan syukur. Saya menggalakkan anda untuk menurunkan diri anda dengan khotbah pada hari ini.
이 반년의 시간 Bagaimana kehidupan 나는 Anda 어떻게 sepanjang 6 행하였는가? bulan yang lalu? 하나님이 기뻐하시는 모습이었는가? 또 앞서 말씀드린 대로 연초에 여러분들이 가졌던 목표를 이행하기 Sudah 위해 tentu Anda juga perlu 행함을 merenungkan 꾸준했는가? memeriksa kehidupan 세상 Anda 사람들은 작심삼일이라 bertahun-tahun yang lalu, 말합니다. tapi 나는 그 lihatlah 모습은 yang 아닌가? terdekat 하나님 6 나에게 bulan yang 응답 안 lalu. 해주셨지가 아니라 내가 하나님 앞에 응답받기 합당했던가 Ada 점검하고 kalanya 또 orang 회복하는 berputus 준비하는 asa dan 시간이 menjadi 되면 malas setelah 좋겠습니다. beberapa 연초에 tempoh 목표하는 masa 것에 berlalu. 비해 행함이 부족하다고 여겨지는 분들은 Renungkan 그 berapa 이유가 banyak masa, 무엇인지 berapa banyak 어떤 Anda 분은 게으름일 수도 있겠고요. 아니면 berusaha. 너무 꿈을 크게 가져서 그래서 여러분들이 버거울 수도 Adakah 있겠고요. Anda gagal untuk mencapai 이런 buah 이유가 dan 정확하게 gagal mencapai 찾아져야 hasil 하겠죠. kerana Anda 우리는 이제 malas? 게으름 때문에 약속한 거, 목표한 거 이루지 못하고 반년의 Jika 시간이 Anda berasa 끌었을 것 같습니다만 bahawa 다시 tindakan 그러나 Anda 또 tidak 하반기를 mencapai 시작하는 이 시간 matlamat yang Anda 다시 tetapkan pada awal 계획하고 tahun, 또 renungkanlah 구체적으로 sebab-sebabnya 행할까도 dan pertimbangkan bagaimana Anda 생각해보고 harus bertindak dengan 하나하나 baki masa yang 해나갔으면 ada. 좋겠습니다. 그래서 앞으로의 시간 동안 어떻게 행할 것인지 다시 생각하고 Saya 돌아보는 berharap Anda 시간이 되면 memeriksa diri 좋겠습니다. Anda dan 그래서 이후로는 더욱 열심히 씨를 dan 뿌리며 apa sih sebabnya 바쁘심으로 saya berdoa 연말에는 dalam nama Tuhan 풍성한 Yesus 열매를 agar Anda 거두시기를 menyemai dan mengusahakan 주님의 benih dengan lebih 이름으로 tekun 축원합니다. dan menuai buah yang melimpah 사랑하는 pada 성도 akhir tahun 여러분, ini. 본문 시편 126편 Mazmur 5절에 126 ayat 5, mereka yang menyemai dengan air mata akan menuai dengan bahagia. 농부가 눈물이 날 정도로 Seorang petani 고생을 pergi ke ladang untuk 겪으면서도 menyemai dan mengusahakan 굳이 tanaman, 들판에 나가 menanggung 씨를 뿌리고 kesusahan yang 가꾸는 memilukan 것은 dengan harapan pada 때가 waktunya 되면 nanti 기쁨으로 akan ada 거두려는 penuaian dengan 소망이 sukacita. 있기 때문입니다. 마찬가지로 신앙 안에서도 Dalam 우리가 iman, 하나님 앞에 Anda dengan 심는 tekun 것들은 berjerih payah untuk 반드시 menyemai dan 때가 mengusahakan 되어 benih di 거둘 hadapan 것을 Tuhan, 믿기 때문에 kerana Anda percaya 부지런히 bahawa apa yang Anda 수고하여 semai 심고 pasti akan 가꾸는 Anda tuai pada 것이죠. musimnya. 기도로 씨를 뿌리고 예물로 씨를 뿌리며 그 밖에 여러 가지 믿음의 Anda menyemai 사람으로 benih 씨를 melalui doa, 뿌립니다. persembahan dan pelbagai 그러면 tindakan 지난 iman. 시간 동안 Oleh itu, benih 여러분은 apa yang 무엇을 telah Anda 위해 semaikan 씨를 setakat ini? 뿌렸습니까? 물론 여러 가지 소원들이 있고 이 Setiap orang 소원들을 mempunyai 이루기 keinginan 위해 dan 씨를 Anda mungkin telah 뿌렸겠지만 menyemai benih 가장 untuk 먼저는 memenuhi 하나님의 keinginan 나라와 tersebut. 의를 위해 씨를 Namun begitu yang 뿌렸어야 terutama 합니다. dan pertama, Anda sepatutnya 농부의 telah menyemai 비유를 untuk kerajaan 많이 Tuhan dan 보셨습니다만 perbenarannya. 요즘은 농경 시대가 아닙니다. 하지만 여러분 삶 속에서도 정말 눈물 날 Kita melihat 정도로 contoh 조금 수고스럽고 힘들고 petani 어려웠던 일들. di 그러나 ladang, tetapi 포기할 수 sekarang kita 없어서 bukan dalam 또 zaman 눈물을 pertanian. 흘렸다라는 건 포기하고 싶지 않기 때문에 꾹 참을 때도 Jika Anda 있겠고 renungkan, 또 너무 힘들지만 petani 내가 참아서 열매 내야지 menyemai 하는 dengan 소망도 harapan 있겠고. untuk 자, 여러분들이 분명 menuai 겪는 상황 banyak 속에서 hasil. 그런 시간과 날들이 있습니까? 지금은 잠시 신앙에 대해서 Mereka 말씀드리지만 menjaga tanaman dengan baik dan menyingkirkan makhluk perosak. 아니 꼭 눈물은 아니어도 수고스러움과 애씀이 있었을 Dan 것입니다. sekarang lihat, 자, renungkanlah 또 신앙 안에서 모든 것 kehidupan 통틀어서 Kristian dalam iman Anda. 여러분들의 목표 Ada masanya Anda bertahan dalam kesulitan 무엇이어야 dunia. 하는지 이것도 점검해 보시면 좋겠습니다. 자, 반년의 시간을 되돌아보니 열심히 Namun 살았어요. begitu, yang paling penting ialah Anda memeriksa diri Anda 화평하였고 또 내가 뭐 dan 가장으로서 meneliti matlamat 아내에게 Anda 자녀에게 또 부모님께 dan 또 아내로서 hasil yang Anda capai. 남편에게 자녀에게 부모님께 열심히 살았어요. 마음을 맞추기 위해 화평하기 위해 또 수고스럽게 내 육의 일들도 직장도 Mungkin Anda 열심히 menjalani kehidupan 도와서 Kristian 이제 dengan 안정적인 tekun 삶을 살고 dan melayani satu sama 6개월을 lain, 잘 보냈다 하십니까? dan Anda 그러면 menjalani kehidupan 영적인 yang 일은 stabil 어떠냐? pada masa ini. 점검하셔야 하겠습니다. 마태복음 6장 Dalam keluarga 33절에 Anda, 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 adakah Anda 구하라. 그리하면 Matius 이 모든 6 것을 ayat 너희에게 33, 더하시리라 utamakanlah kerajaan Allah 하셨으니 serta kebenarannya, 정녕 dan 믿음이 semuanya 있고 itu akan diberikan 아버지 kepadamu. 하나님을 사랑하는 Sesiapa yang mempunyai 사람이라면 iman dan mengasihi Tuhan 당연히 Bapa secara semula, 하나님의 jadi 나라와 akan 의를 mencari terlebih 먼저 dahulu 구하게 kerajaannya 됩니다. dan perbenarannya. 하나님의 나라와 의를 위해 곧 교회를 위해 Demi 영혼들을 위해 kerajaan dan 눈물로 perbenaran Tuhan, 기도할 뿐 untuk 아니라 gereja dan jiwa-jiwa, 충성과 Anda berdoa dengan 봉사와 air mata 예물들 dan menyemai 각종 pelbagai 씨를 jenis benih dalam 믿음으로 iman, 뿌리게 되지요. melalui pelayanan, pengabdian, persembahan dan tindakan 시몬도 setia yang lain. 가끔도 열매를 맺고자 하는 마음도 똑같은 행위인 것 같지만 마음은 다르다고요. 물질을 심었습니다. Menyemai dan menuai 하나님의 나라와 영광을 위해 dalam cara 가난한 사람 berlainan 아니면 부족한 환경에 내가 열심히 boleh lihat 찬조했습니다. sebagai sama, 우리의 tapi 모임이 bergantung 잘 되기를 kepada 바라는 마음으로
hati dan keadaan. Apakah hati yang Anda ada ketika Anda menyemai dan memai? Adakah untuk matlamat pribadi atau untuk orang lain? Mungkin Anda bukan pemimpin gereja, tapi Anda menyemai untuk gereja. Mungkin Anda bukan guru sekolah minggu, tapi Anda juga menyemai untuk anak-anak. Mungkin Anda terlibat dalam kegiatan sukarela atau menjangkau orang yang dalam kesusahan dan berikan bantuan kebajikan kepada mereka. Anda perlu memeriksa diri Anda jika Anda salah seorang daripada orang ini. Lihatlah hati Anda, berapa banyak yang Anda gunakan untuk kerajaan Tuhan dan kebenarannya. Apabila orang seperti ini dilihat oleh Tuhan, iman dan kasih mereka diiktiraf. Pertama, Tuhan menyebabkan jiwa itu makmur dan segala sesuatu berjalan lancar, mampukannya untuk menuai buah berkat yang berlimpah-limpah. Namun begitu, jika Anda telah mencari kerajaan Tuhan dan kebenarannya mengikut cara Anda sendiri dan dengan setia menyemai benih, namun belum menuai hasil sejauh yang Anda harapkan, apakah sebabnya? Hari ini kerana ada kaedah yang betul untuk menyemai dan mengusahakan benih di hadapan Tuhan. Marilah kita meneliti 3 prinsip ini supaya Anda dapat memeriksa bagaimana Anda telah menyemai benih iman dan mengusahakannya. Tiga prinsip itu adalah 3 prinsip besar. Kita tidak akan melihatnya secara terperinci. Tapi kalau 3 prinsip ini, Anda perlu meriksa sama ada itu sesuai untuk menyemai di hadapan Tuhan, atau Anda mau mainnya mengikut cara Anda. Mungkin Anda dengan tekun bekerja untuk kerajaan Tuhan, tapi Anda tidak berdoa. Anda tidak menyucikan diri Anda. Setengah orang berfikir bahawa mereka kurang berdoa. Tetapi melakukan kerja-kerja pelayanan, memberikan persembahan, tapi Anda tidak boleh berfokus hanya satu aspek saja dengan mengatakan bahawa Anda telah berusaha bersungguh-sungguh untuk kerajaan Tuhan dan kebenarannya. Katakan Anda mungkin orang yang dapat berdoa dengan baik, tapi Anda tidak peduli tentang orang lain. Itu juga isu yang perlu Anda selesaikan. Pertama, untuk menyemai benih dan menuai buah dalam iman, penting untuk menyerahkan segala-galanya kepada Tuhan yang membolehkan tuaian itu. 1 Korintus 3 ayat 6 hingga 7 menyatakan, aku menyemaikan benih manakala Apolos menyiram, tapi Allah membolehkan tanaman itu tumbuh. Yang menyemaikan benih dan yang menyiram tidak penting, hanya Allah yang penting, kerana Dialah membolehkan tanaman itu tumbuh. Walaupun seorang petani menanam benih di ladang, menyiram dan menjaganya dengan tekun, bukanlah kuasa manusia membuatkan benih itu bercambah atau berbuah. Hal itu dicapai semata-mata oleh kuasa Tuhan. Penting untuk Anda ingat bahawa Tuhan membolehkan Anda menuai buah-buah berkat, bukan saja dalam pertanian, tapi dalam setiap aspek kehidupan
Oleh itu, Anda harus menyerahkan semua perkara kepada Tuhan. Sebagai contoh, jika Anda seorang pekerja gereja, Anda mungkin pernah mengalami hal ini walaupun semasa menguruskan satu acara kecil. Daripada bertemu dengan orang yang diperlukan, mendapatkan tempat, memastikan banyak orang hadir dan menerima rahmat, hinggalah kepada perincian seperti cuaca dan sistem audio yang baik, terdapat perbezaan besar bergantung kepada sama ada Tuhan bekerja bersama Anda atau tidak. Jika Anda langsung tidak berusaha dari mulanya, maka Anda belum pun menyemai benih dan tidak boleh mengharapkan pertolongan Tuhan dari awal lagi. Anda berusaha dengan bersungguh-sungguh, tapi bergantung pada persiapan manusia dan bukannya menyerahkan perkara itu kepada Tuhan, Anda selalunya akan melihat hasil yang kurang berbanding dengan usaha yang Anda curahkan. Apa yang kelihatan pasti berjaya dari perspektif manusia mungkin akhirnya gagal dan keadaan di luar jangkaan mungkin timbul membawa kesukaran. Katakan Anda terlibat dalam acara gereja yang berlaku satu kali dalam satu tahun, misalnya retreat musim panas maming. Pekerja gereja kita dan anggota gereja kita selalu buat tempahan, meneliti tempat acara. Dan minggu lepas kita ada Pimpinan Agung ke-33 dan juga pentalehan pastor. Dan selepas Pimpinan Agung itu ada makan tengah hari dan semua yang hadir pergi ke restoran untuk makan tengah hari. Dan saya dengar mereka memuji pekerja di restoran tersebut, memuji anggota gereja kita yang begitu berhemah, bertingkah laku baik. 아무리 우리가 잘 준비하고 예전에 했던 거에다가 또 회의하면서 더 잘하게 하지 않겠습니까? Walaupun setiap tahun kita ada retreat musim panas, 설문조사도 한다고 했었는데요. 성도님들 의견도 묻고 그리고 그것을 반영하기 위해 힘써 나아갑니다. dan tidak menganggap mudah bagi setiap acara tersebut. Kita berdoa bersama-sama untuk kerajaan Tuhan agar retreat musim panas pada setiap tahun adalah lebih baik daripada tahun yang berikutnya. Pekerja gereja bermesyuarat untuk menjadikan retreat musim panas tahun berikutnya adalah lebih baik berbanding tahun sebelumnya. Untuk menjadikannya acara yang lebih membawa sukacita. Ini adalah cara fizikal untuk memastikan retreat musim panas berjalan lancar. Anda juga harus berdoa. Untuk berdoa dan menyerahkan segala-galanya ke dalam tangan Tuhan. 결과적으로 보면 성사되지 않은 경우도 있고 막상 일이 닥치면 예측하지 못한 변수들이 생겨서 어려움을 겪기도 합니다. 전능하신 하나님의 도우심을 받는 것이 아니라 자기의 능력만큼밖에 이룰 수 없는 것입니다. 반면에 하나님께 맡길 때는 Apa yang kelihatan pasti berjalan dari perspektif manusia mungkin akhirnya gagal dan keadaan di luar jangkaan mungkin timbul membawa kesukaran. Inilah berlaku apabila Anda hanya mencapai apa yang diizinkan oleh kemampuan Anda, bukannya menerima pertolongan Tuhan yang Maha Kuasa. Apabila Anda menyerahkan perkara kepada Tuhan, Anda menerima kemakmuran luar biasa walaupun dalam perincian paling kecil. Dengan demikian Anda dapat berkata bahawa Tuhan menyebabkan segala sesuatu bekerja bersama-sama untuk kebaikan dan memuliakan Tuhan. Oleh itu hal demikian bergantung bukan kepada keinginan atau usaha manusia,
tapi kepada belas kasihan Allah. Prinsip yang sama berlaku untuk semua perkara. Sama ada anda menjadi suci, memberitakan Injil, menghasilkan buah dengan melaksanakan tugas atau menyelesaikan tugas-tugas lain. Tuhanlah yang menjadikannya kenyataan. 그런데 나 선교를 안 된다고 답답하십니까? 여러분이 앞서서 하려고 하지 Adakah 않습니까? anda berputus 아니, asa 오늘 기도하는데요. kerana 자, anda tidak 기도했습니다. berjaya 기도할 mengucikan 때도 그냥 diri? 내가 하고 싶은 말만 털어놓는 것이 아니라 Jika anda 성령 안에 cuba untuk melakukan segala-galanya dan bukan 감동함 속에 menyerahkannya 기도하는 kepada 일도 Tuhan. 살펴야 할 것이고 Jika 그러면 berdoa, 기도하는데 berapa banyak 내가 anda 하고 싶은 말만 하는 사람은 어떨까요? berdoa 누군가 불편해요. 그러면 아버지 저 사람 마음 좀 dalam 바뀌게 Tuhan. 해주세요. 저 사람 좀 변화되게 Mungkin anda 해주세요. berdoa 하나님 sekadar 이런 기도를 안 apa yang anda 받으시죠. mahu 이럴 때는 doakan. 이제 첫 번째 말씀을 전한 Katakan 것처럼 anda 하나님이 masalah 기뻐 rumit 훈련하시는 기도가 dan 돼야 anda 되는데 그 berselisih 기도는 dengan orang 성령이 lain 되어야 되는데 지금 dan 말씀드린 대로 anda 저 사람 좀 어떻게 berdoa 해주세요. dengan 아니 tidak 뭐 bersandar kepada Tuhan 악하게 tapi 차분하게 dengan 해주세요가 rungutan. 아니어도 좀 변화되게 Mungkin 해주세요. 저 오해하지 않게 해주세요. 오해가 풀리게 berdoa 해주세요. 이렇게만 막연하게 기도하는 게 아니라 dengan cara anda 내가 sendiri 하나님 앞에 무엇이 부족하고 또 진리에 비춰보니 무엇이 dengan 잘못되었는가 meminta 이것을 Tuhan 찾고 agar orang 그것을 lain akur 회개하고 kepada 그것을 engkau. 고칠 수 Anda 있도록 perlu 도와주세요. pisah diri 이게 anda, 하나님께 맡겨드리는 기도라고요. urungkan diri 같은 anda 기도지만 다른 것입니다. apa yang 이렇게 anda 여러분들의 lakukan, 선교도 내가 앞장서서 또 기도해 놓고 kekurangan 나는 anda 안 돼. 또 기도하면서도 sehingga 아버지 anda 저는 tidak 이렇게 dapat 변화가 안 mencapai 되니까 berdamaian 처음부터 dengan orang 끝까지 lain. 그렇게 원망하는 기도하고 있으면 하나님이 어찌 들으시겠습니까? Adakah anda hanya berdoa 오늘 kepada Tuhan 내일 조금 dalam 조금씩 doa 달라지는 anda? 것 같아도 아니 때로는 내가 그 Betapa 자리에 anda 있는 것 tidak 같지만 berubah? Mengapa 또 anda tidak 몇 berubah? 개월이 지나고 뒤를 돌아보니 이것은 이렇게 달라졌네? 라고 확인하였다면 오늘 급한 내 모습이 아니라 아버지 오늘도 기도합니다. Jika anda 오늘도 berdoa 성없이 아버지 dan 앞에 beberapa bulan 찬양합니다. selepas itu 아버지 은혜와 능력이 함께 하셔서 periksalah seberapa banyak 달라질 anda telah 줄 berubah. 믿습니다. 이렇게 믿음으로 사랑으로 기도하면 하나님이 도와주시는데 여러분들이 교회 안에서 Jika anda 신앙 berdoa 안에서도 dengan iman 행하는 dan kasih, 것이 maka Tuhan 하나님 dapat 중심이 membantu anda. 하나님께 맡겨드리며 하고 있는가 아니면 내가 앞서고 Berapa 있는가도 banyak dalam 살펴야 kehidupan iman 합니다. anda, 자, 그런데 anda 여기서 menyerahkan 오해해서는 kepada 안 Tuhan. 됩니다. 우리가 하나님께 Bukan 맡겨드린다는 saja dalam 것은 doa 그냥 tapi juga dalam 일이 kehidupan harian 되어가는 대로 anda. 방관한다는 의미가 아닙니다. Penting 어떤 untuk tidak 사람은 salah faham 시도 뿌리지 tentang 않고 열매를 거두기 위한 수고와 노력도 하지 않은 채 무조건 itu penting 하나님의 untuk tidak salah 뜻대로 faham tentang 되리라고 kebenaran ini, menyerahkan 바라지만 perkara kepada Tuhan, 이것은 tidak 결코 memasuk 믿음으로 berdiam diri 하나님께 secara 맡긴 것이 pasif 아닙니다. dan membiarkan perkara itu 믿음으로 berlaku 하나님께 dengan 맡기는 sendirinya. 사람은 Sehingga orang tidak 무엇보다 menyuai benih 불같은 maupun 기도를 berusaha 찾게 atau bersusah 됩니다. payah untuk menuai hasil. 그래서 Dia hanya berkata 하나님께서 bahawa segala-galanya 역사하실 akan 수 있는 berlaku 믿음의 받침대를 mengikutkanlah Tuhan. 만들어 놓아야 Hal ini 하고 sama dengan menyerahkan 성령의 perkara 음성을 kepada Tuhan 듣고 dalam 주관을 iman. 받아 Orang benar-benar menyerahkan 하나님께서 perkara kepada 인도하시는 Tuhan dalam 길로 iman, 가야지요. terlebih dahulu mengumpulkan doa yang 자신이 이룬다고 bersungguh-sungguh 생각하는 dan 것이 membina 아니라 asas di mana Tuhan 하나님께서 dapat 이루심을 bekerja. 믿고 Orang seperti ini 기도하되 juga mendengar suara 다만 Roh 나는 Kudus, 하나님께서 membimbing dan berjalan di jalan yang 인도하시는 dipimpin 대로 oleh 도구가 Tuhan. 되어 순종만 Daripada 해드리면 berfikir bahawa 되는 anda adalah 것입니다. menyelesaikan perkara, percayalah bahawa Tuhanlah yang menyelesaikan 국민이나 semuanya 세계 선교, dan berdoalah dengan 내 sewajarnya. 성도를 위해 Peranan anda 기도한다면서도 hanyalah untuk taat 하나님 sebagai Allah, 생각이나 주변을 untuk mengikut 살피면서 pimpinan Tuhan. 지금은 Kita 때가 akan berdoa 아니야. untuk kebanyakan 할 수 rohani, 없어. misi 안 dunia 돼. atau gereja 하라. besar. 이제 Jika anda 나중에 melihat 시간이 realiti 지나 dan 좋은 berkata 때 bahawa sekarang bukan 그때 가서 masanya 전도도 하고 atau hal 구원도 할 itu 수 tidak 있어. anda lakukan 지금은 그거 atau mustahil, 우리는 하는 거 maka anda 아니야. tidak benar-benar 뭐라도 아니면 menyerahkan 지금은 perkara 안 돼. kepada Tuhan. 라고 생각하고 하지 않는다면 Adakah 하나님께 anda bersikap 맡겨드리는 것이 negatif? 아닙니다. 세계 선교와 대성전 Maka itu bukannya 건축은 menyerahkan perkara 분명히 kepada 본 Tuhan. 재단해 주신 Misi 사명이며 dunia dan pembinaan gereja besar 하나님께서 jelas 이루시면 merupakan 못할 misi 것이 yang telah 없다는 diamanahkan 믿음으로 oleh Tuhan 간절히 kepada 기도할 gereja 때 ini. 결국 모든 것을 이루시는 분은 Apabila anda berdoa dengan bersungguh-sungguh dengan iman sambil berkata bahawa tidak ada yang mustahil jika Tuhan yang menyelesaikannya, maka Tuhanlah yang menjadikan semua perkara itu dipenuhi. Kita berdoa untuk gereja besar. 이것은 기도가 쌓이고 berdoa 우리의 untuk 변화가 온전해질 때 하나님이 이루시거든요. 그러면 berpindah 나중에 ke 이루어질 gereja 일이니까 나중에 기도할 Selepas 때가 itu 아니라 berdoa untuk 너무나 gereja besar. 큰 규모의 응답이라면 Walaupun 축복이라면 기도가 쌓여야 pembinaan 하는 것입니다. Gereja besar ialah sesuatu yang akan berlaku pada masa hadapan. Tidak berarti bahawa kita tidak perlu berdoa untuknya. 이렇게 Kita harus 씨를 뿌리고 berdoa 거두기 위해서 dengan 하나님께 harapan 믿고 dan 맡기는 것. hal itu akan 이것이 menjadi 첫 번째 ganjaran bagi 행복입니다. anda di 그렇게 믿고 syurga. 맡겼으면 이제 두 번째로는 순종하는 Setelah anda 것이 menyuai benih dan 중요합니다. menyerahkan segala-galanya kepada 사람의 Tuhan dalam iman, 생각으로는 도무지 할 수 없는 perkara yang 일이라도 kedua penting 그것이 ialah 성령의 ketaatan. 역사라면 순종해야
하나님의 역사 속에 열매를 거둘 수 있습니다. 그래야 하나님께서도 축복의 Pastikan 길로 bahwa Anda 인도해 주실 taat. 수 있지요. 출애굽한 이스라엘 백성들이 홍해 바다를 마른 땅으로 건너는 Walaupun sesuatu kira-kira mustahil dari perspektif manusia, Anda mesti taat untuk menghasilkan buah dalam pekerjaan Tuhan jika hal itu adalah pekerjaan Roh Kudus. Dengan demikian, Tuhan dapat memimpin Anda di seberang jalan berkat, sebab orang Israel yang keluar dari Mesir dapat mengalami kuasa Tuhan ketika menyeberangi Laut Merah di tanah kering adalah kerana ketaatan Musa. Orang itu berkhemah di hadapan Laut Merah dan di belakang mereka tentera Mesir sedang marah mengejar. Orang Israel menjadi takut dan bersungguh-sungguh terhadap Tuhan. Namun Musa membuat pengakuan iman berani. Lalu kata Musa kepada bangsa itu, "Jangan takut, tetaplah berdiri dan lihatlah penyelamatan daripada Tuhan yang akan diberikannya kepadamu pada hari ini. Dan selepas ini, warga Mesir yang kamu lihat kini tidak akan kamu lihat lagi buat selama-lamanya. Tuhan akan berperang untuk kamu dan kamu hanya perlu berdiam diri." Setelah mendengar pengakuan iman yang mutlak ini daripada Musa, Tuhan berfirman dalam Keluaran 14 ayat 16, "Kemudian engkau angkatlah tongkatmu, hulurkanlah tanganmu ke atas laut dan belahlah airnya, sehingga orang Israel dapat berjalan di tanah di tempat yang kering di tengah laut." Fikirkanlah, walaupun Tuhan berfirman seperti ini dalam Keluaran, tetapi bergantung kepada kehendak bebas seseorang. Bagaimana cara fikirnya untuk mentaati firman Tuhan? Fikirkanlah tentang Musa. Musa telah menerima firman Tuhan dan dia berdiri dengan tongkat, mengulurkan tangannya dan melihat air laut terbelah dua. Jika Musa mempunyai pemikiran badani, dengan berfikir bahawa orang Israel akan melemparkan batu kepadanya. Jika Musa bergantung pada akal manusia dan enggan taat, pekerjaan Tuhan tidak akan dinyatakan. Hanya melalui ketaatanlah kuasa Tuhan dinyatakan. Prinsip yang sama berlaku setiap kali anda menyembah benar dalam iman. Pertama, mesti ada hati yang menyerahkan dan bergantung kepada Tuhan. Kedua, mesti ada tindakan taat yang mengikut pimpinan Tuhan melalui doa yang bersungguh-sungguh. Anda harus berserah kepada Tuhan dan melalui doa Anda harus mentaati perintah Tuhan. Prinsip pertama dan kedua harus saling seiringan apabila Anda serah kepada Tuhan. Anda harus berdoa dan sungguh-sungguh. Tak boleh sudah berdoa dan bersungguh-sungguh, harus ada tindakan iman. Apabila Anda tak dalam iman, maka Tuhan dapat bekerja. Dan katakanlah Tuhan bekerja secara langsung. 7번 담그라라고 선지자는 얘기했는데 한 번, 두 번, 세 번 하다가 포기하면 하나님의 역사는 볼 수 없어요. 이렇게 순종이라 할지라도 끝까지 순종해야 하나님의 Dan mungkin Tuhan bekerja seperti dalam situasi nama. Tuhan terus memberikan 특별히 내게 문제가 있어서 또 치료받을 일들이 있어서 기도하십니까? Pada bulan hadapan kita ada trik musim panas. Adakah Anda sakit? Adakah Anda ada keinginan hati yang tertentu yang ingin dicapai? Anda harus menyediakan diri Anda hadiri retreat musim panas. Harapan doa Anda akan dicapai atau Anda akan sembuh. Bukanlah iman. Anda harus menyiapkan diri Anda dalam iman. 기도하다 보면 내 문제에 해결받을 수 있는 하나님을 기쁘시게 하는 방법과 행함을 성령께서 Dengan cara itu, periksalah diri Anda dan apa yang perlu Anda bertaubat dan ubahkan. 더 하나님을 기쁘시게 하는 기도를 작정하여 더 드리게 하실 수도 있고 Kadang-kadang orang menerima wahyu yang berbeza. Ada yang dipimpin untuk berpuasa, ada yang dipimpin untuk berdoa dengan bersungguh-sungguh. Anda harus menguatkan diri Anda dan taati
Firman Tuhan 끝까지 ketiga, untuk 오래 menyimpan 참는 benih dan 것이 중요합니다. membuat dalam iman penting untuk 농부가 bertahan 씨를 dengan sabar 심었으면 hingga ke 당장 akhirnya. 거두는 것이 Apabila 아닙니다. seorang petani 비가 menanam 오고 benih, 바람이 불 때도 penuaian 때가 tidak 어릴 berlaku dengan 때도 비 내리쬐 serta-merta. 때도 농부는 수고하여 Sama ada hujan 계속 turun, angin 가꿔줘야 bertiup 하고 atau matahari 때로는 terik 태풍, memancar, 가뭄, petani mesti 해충 terus 등의 berjerih 피해를 payah dan 입기도 menjaga 합니다. tanaman. 그럴 때도 추술 때를 바라보며 부지런히 Ada 작물을 kalanya 돌봐줘야 kerosakan 하지요. akibat ribu 게으르고 kemarau 낙태해서 atau 그런 serangga 어려움을 perosak 겪는 게 boleh 아니라 timbul. 농부가 성실히 일하였는데도 Bagaimanapun, 이 작물에 seorang 병이 올 petani 때도 있고 menantikan musim menuai dan 또 tekun 벌레들이 menjaga 낄 때도 tanaman. 있고 그러면 그렇지 않기 위해 미리 대비했지만 또 그런 어려움이 오면 Ada masa ada 포기할 banyak 수 없죠. makhluk perosak 또 yang 우리나라는 cuba 항상 이 merosakkan tanaman. 여름이 되면 Mungkin 큰 cuaca 비가 tidak baik boleh 장마가 옵니다. merosakkan 그 tanaman. 장마에 쓰러지는 이 Apa-apa pun yang 작물들도 berlaku, 있고요. petani 또 harus 가을에 추수 때에도 보면 ada cara 벼농사 untuk 하는 우리나라 menyelamatkan tanaman. 가을에 추수합니다. 그런데 꼭 추수 때가 오기 전에도 Dan 큰 비가 di Korea 내리죠. pada bulan Julai 그럼 뉴스 adalah 같은 데 보면 musim 다 익은 monsun, 벼가 musim 쓰러져 hujan. 있습니다. Walaupun 그러면 쓰러져 있다고 sedang 농부들은 musim 그냥 panas, 자포자기 하느냐? 그렇지 않아요. 그걸 또 다 세워서 묶어요. ada 그리고 masanya 또 때가 hujan 끝이 lebat turun. 말리면 또 열매를 얻을 수 Dan 있거든요. petani 어떤 환경 bukannya 조건에도 tidak berbuat 다시 apa-apa, 추수 때를 tapi akan 생각하며 berusaha 열매 얻을 untuk 것을 위하여 밤잠을 mengikat 자지 tanaman 아니하고 supaya tidak 수고하더라는 tumbang, 것입니다. 이러한 오래 참음과 untuk 수고가 menyelamatkan sebanyak mungkin 변함없이 tanaman 성실히 있을 때에 supaya tidak 결실을 rosak. 맺을 수 있습니다. 우리가 기도로 Semua 순종의 행함으로 믿음의 usahanya 씨앗을 akan 심고 menghasilkan 가꿨다면 buah 이 yang 또한 banyak. 오래 참고 Jika anda 기다리는 telah 열매가 menyemai dan mengusahakan 필요합니다. benih iman 한번 oleh doa 믿음으로 dan 심은 tindakan 것은 ketaatan, 어떤 anda juga perlu 상황에서도 bertahan dengan 반대하지 sabar dan 않고 menanti. 요동하지 않으며 끝까지 Apabila 믿음을 benih telah 내보내야 ditanam dalam iman, 마침내 anda 열매를 akhirnya 거둘 dapat 수 menuai 있는 buahnya. 것입니다. Hanya jika anda 야곱의 tetap 아들 tidak berubah dan 요셉은 tidak goyah 17살 dalam 어린 setiap 나이에 keadaan dan 이복 berusaha 형들의 menunjukkan 손에 의해 iman 애굽의 hingga ke 종으로 akhirnya. 팔려갔습니다. Yusuf anak 애굽 Yakub 군대 dijual 장관의 sebagai hamba ke 집에서 Mesir 일하던 oleh 요셉은 saudara-saudara tirinya 하나님이 형통케 ketika dia 하심으로 baru berusia 주인의 신뢰를 17 얻어 tahun. 집안 총무의 역할을 Semasa berkhidmat di rumah 감당하였지요. seorang pegawai Mesir, 이렇게 Yusuf 조금 mendapat 나아졌나 kepercayaan tuannya 했지만 kerana Tuhan 이번에는 memakmurkan 억울한 dia 누명을 dan dia 쓰고 깊은 berkhidmat 감옥에 sebagai 갇히게 pengawas di 됩니다. rumah itu. 이 감옥은 Baru saja 왕의 keadaannya 죄수를 kelihatan 가두는 betapa 깊은 baik, 감옥으로 Yusuf difitnah 이제 dan 평생 dilimpahkan ke dalam 나올 penjara. 빠져나올 길이 없는 Penjara ini ialah 상황이 penjara tempat 되었습니다. tahanan raja 그러나 dikurung, 요셉에게는 satu tempat 꿈이 yang kelihatannya 있었습니다. tidak ada jalan 곧 keluar. 하나님께서 자신을 Namun begitu 인도하셔서 Yusuf mempunyai 존귀한 satu 자리에 impian, 이르게 하실 impian bahawa Tuhan 것이라는 akan 꿈이었지요. membimbing dan mengangkatnya ke 그러므로 요셉은 kedudukan yang 어떤 mulia. 상황에서도 Tanpa mengira 하나님 keadaannya, 앞에 오직 Yusuf hanya 선을 mengejar 쫓으며 apa yang 가는 baik di hadapan 곳마다 Tuhan 성실한 dan dengan 마음으로 setia 충성을 menunaikan 다했습니다. tanggungjawabnya di mana-mana 그러므로 sahaja dia 그때와 berada. 1년, 2년, 5년, 10년이 Sama ada 넘는 1, 세월 2, 5 동안 atau lebih 요셉의 daripada 10 마음과 tahun telah 행함은 berlalu 변함이 sejak 없었지요. dijual sebagai hamba. 이렇게 Hati dan 13년의 tingkah 연단이 laku 끝나고 Yusuf 보자 tetap tidak 결국 berubah. 요셉은 인내로 가꾼 열매를 거두게 Apabila 13 tahun 되었습니다. pemulihan itu akhirnya 하나님께서는 berakhir, 깊은 감옥에 Yusuf 갇혀 akhirnya 있는 menuai buah yang 요셉을 telah 왕의 diusahakannya 앞으로 melalui 인도하셔서 ketabahan. 당시 최강대국인 애굽의 Tuhan membawa Yusuf 총리가 keluar 되게 dari penjara 하심으로 dan memimpin dia 존귀한 menghadap 자리에 앉게 raja. 하셨던 Dia 것입니다. ditinggikan menjadi gubernur 졸지에 Mesir, negara yang paling 이방인들의 berkuasa 나라에 pada masa 팔려갔을 itu, 때 dan ditempatkan dalam 이방인의 kedudukan 나라에 yang sangat 팔려갔을 mulia. 때 갑자기 일어난 일 Tiba-tiba dijual ke negeri asing. 어찌 Bagaimana mungkin 두렵지 seorang budak lelaki 않았겠으며 tidak takut? 곱게 자란 소년이 종살이를 하는 날들 속에서 Bagaimana 어찌 mungkin 눈물을 seorang pemuda yang 흘리지 dibesarkan 않았겠습니까? dengan penuh perhatian tidak 사랑하는 menitiskan air 아버지를 보고 mata 싶고 semasa 인생을 hari-hari 그리우며 perhambaannya? 앞으로 내가 Yusuf 어찌 될까 menghadapi masa 한 depan yang 치 tidak 앞도 알 수 menentu, 없는 tidak dapat melihat 막막한 walau selangkah ke 상황이었습니다. hadapan, dan 그나마 melindungi bapa 주인에게 serta adik 성실과 lakinya. 충성을 인정받게 Sebaik 되자 saja dia mendapat 이번에는 kepercayaan 갑자기 tuannya 큰 melalui kesetiaan dan 누명을 쓰고 kelakuan 깊은 baik, 감옥에 Yusuf 던져졌으니 tiba-tiba 얼마나 difitnah dan 마음이 dilemparkan ke 상하고 dalam penjara. 고통스러웠겠는지요. 그 Betapa 원망 sedihnya 같을 dia. 때 나는 죄 짓지 Namun begitu dalam 않았는데 keadaan 이런 ini pun, 괴로움을 당하고 Yusuf tidak 그것도 merungut, 너무나 bersungut-sungut 더럽고 atau 추한 menjaga 죄명으로 atau 이런 menjadi 고통을 tawa 당하고 hati. 있을 때에 그 마음 세상 말로 Dia tidak 하면 membantah dan 가슴이 meru 찢을 것 kepada 같고 Tuhan, 이 walaupun 분통, dia tidak, 이 walaupun dia 원망, telah 이 mengejar 원통함은 kebaikan dengan 누가 begitu 해결해 줄 수 setia. 있습니까? Mengapa ada 우리 kesusahan? 종교인들은 그러한 분노가 Dia juga tidak 우리의 berputus 몸을 asa dan 상하게 하고 berkata, 정신적인 문제를 갖게 하지요. apa-apa yang 하나님을 berlaku, 의뢰하고 berlakulah. 주님의 사랑을 받은 우리는 결코 그러한 어려움 속에서도 괴로워하고
주저앉는 것이 아니어야 합니다. Yusuf 하나님을 tidak 바라보고 berputus asa. 아무리 사망의 음침한 골짜기에 있다 Kita juga 할지라도 tidak boleh berputus asa 나의 여호와 하나님, dan menyerahkan 나의 segala-galanya 목자가 kepada 되시니 Tuhan. 나를 안전한 길로 이끄시고 인도하신다. Walaupun berada di 라고 하는 lembah 믿음, 소망이 있으면 그 kekelaman, 상황을 참아낼 수 있어요. dan 이를 percaya 아는 bahwa 걸 Tuhan 참는 게 akan 아니라 membimbing Anda ke 믿음으로. tempat yang selamat. 요셉은 이런 상황에서도 원망, 불평하거나 낙심한 것이 아니었습니다. 하나님, 제가 그토록 선을 Yusuf 쫓아 tidak 행해왔는데 berputus 어째서 asa 점점 더 어려움만 당하게 하십니까? dan dia 이렇게 tidak 항의한 것도 아니고 될 대로 되라 tentang 하면서 situasinya. 포기해버린 것도 아닙니다. 그에게는 하나님을 믿는 믿음이 있었고 자신의 모든 Yusuf mempunyai iman 삶을 kepada Tuhan dan 하나님께서 percaya bahwa Tuhan 인도하시는 membimbing 줄을 setiap 믿었기에 aspek kehidupannya. 묵묵히 하나님 Dia dengan 앞에서 tenang 선을 berusaha 쫓아 mengejar 행했고 apa yang baik di hadapan 범사의 Tuhan 성실로 dan dengan 신호를 setia 삼아 melaksanakan 나갔던 tanggung 것입니다. jawabnya. 아무런 Sepanjang 13 tahun yang 소망도 panjang 없는 itu, 것처럼 보이는 yang kelihatannya tidak 13년이라는 menawarkan cahaya 긴 maupun 세월의 harapan, 순간순간을 요셉은 Yusuf bertahan pada 한결같은 setiap 믿음으로 saat dengan 참았고 iman yang tidak goyah 마침내 dan 하나님의 akhirnya 역사를 체험하게 된 mengalami 것입니다. pekerjaan Tuhan. 이 시작과 요셉의 시작과 결론을 보면 와 이게 하루 아침의 일처럼 생각될 수도 있고요. Permulaan dan 하나님이 pengakhiran 역사하시면 그 Yusuf, 순간의 Anda mungkin 반전이구나라고 생각될 수 berfikir 있습니다. bahwa 이 순간의 berubah 반전이 있기 dengan 위해 sekelip 요셉의 mata. 그 피땀 어린 눈물과 성실함 이걸 잊지 말아야죠. 이것이 바탕이 되어 있기에 하나님이 Untuk 일하시고 역사하실 수 mencapai 있었던 것입니다. perubahan 그런데 우리가 yang 하나님께 mutlak seperti ini 맡겨드린다라고 할 때, bukanlah mudah. 하나님을 의뢰한다라고 할 때 오해할 때가 있는 거예요. 나는 아무것도 안 하고 또 내 맘대로 내 Usaha 뜻대로 perlu 해놓고 ada. 하나님 하시면 될 줄 믿습니다. 라고 Setengah 생각한다면 orang 그것은 믿음이 lupa 아니라는 dan 거죠. menyerahkan segala-galanya 내가 kepada Tuhan 평상시에 진리를 쫓고 쉬지 않고 dan 기도하고 berfikir bahwa 하나님께 tidak akan ada 충성하였어요. kesukaran 그런데도 어려움이 atau 온다 할지라도 기뻐하고 atau kesulitan dalam 감사하고 hidup. 하나님의 뜻을 찾고 묵묵히 기다려야 하는데 Secara realitinya 기도도 하지 않고 ada kesusahan dan 매일만 열심히 kesulitan. 했지 Walaupun 서론에 dalam 말씀드린 대로 kesulitan 하나님 나라 dan dalam 영광을 위해서는 한 바가 ujian, 없어요. 그리고 당하는 어려움 앞에 serahkan 하나님 semuanya 안 kepada 도와주세요. Tuhan 하나님이 dan mengucap 도와주시면 syukur kepada Tuhan, 역사하시면 tidak kira 될 줄 apa-apa yang 믿습니다. berlaku, 그것은 믿음이 아니에요. 그냥 우리 육적인 dan 바람에 mengaku 불과한 dengan 것입니다. iman. 이러한 차이를 꼭 알아야 합니다. Jika 우리의 Anda tidak 재단도 melakukannya 마찬가지입니다. dalam 세계 kesulitan yang 성도와 Anda hadapi dan 대성도를 berputus 이루기 위해 asa 변화된 성도들이 dan 새 berkata bahwa 예루살렘을 채우기 Tuhan akan 위해 menyelesaikan 지난 segala-galanya, itu 세월 bukan 오래 iman yang 참고 sejati. 인내하며 믿음의 씨를 심고 가꾸어 Perang sama 왔습니다. berlaku untuk gereja ini, untuk mencapai dan akhirnya mengalami, untuk mencapai penginjilan dunia, pembinaan gereja besar dan untuk orang percaya diubahkan, memenuhi irisan baru. Kita telah menghabiskan bertahun-tahun dengan sabar bertahan, menyemai dan mengusahakan benih iman. Walaupun keadaan kelihatan sangat genting, kita tidak meragui janji-janji Tuhan. Tuhan Bapa menunjukkan kehadirannya melalui kuasanya yang berkasar. 따라왔습니다. 그러니 여러분들은 무엇을 보셨습니까? 너무 풍파가 Dengan- 세고요. 넘어질 것 같아요. 쓰러질 것 같아요만 하셨습니까? Begitu juga dengan 우리와 saya 함께하신 dan 하나님의 juga 역사는 왜 Pastor Emeritus 집중하지 Gerard 않으십니까? Lee. Kita tahu 그것을 bahwa 바라고 그것을 믿는 Tuhan 것, bersama 이것이 kita. 믿음이에요. 그럴 때 이 상황이 반전되는 것이지. 이 육의 Bahwa Anda 상황만 보면서 besar 하나님의 역사가 나타나도 datang kepada 하나님께서 Anda. 우리를 보호하시는 Adakah Anda 그 dan 은혜가 goyah? 빗줄기가 있어도 나는 그 빛을 보지 않고 캄캄한 주변만 보고 있다면 불평하고 원망하게 되죠. Anda menerima 이는 banyak 믿음이라 할 수 rahmat? 없습니다. 우리는 Jika Anda tidak memandang kepada cahaya, tidak memandang kepada harapan dalam Tuhan, dan hanya berfokus kepada hal-hal negatif dan 저는 kegelapan, 그랬습니다. 하나님의 보장하시는 역사가 없다면 제가 이 단에서 말씀을 전하는 일도 이 교회를 이끌어가는 일도 maka 어찌할 Anda 수 tidak 있겠습니까? dapat 어렵고 힘들 때 불평하고 원망하고 판단하고 서로 menghadapi ujian tersebut. 시시비비하는 이런 어려운 연단의 때에 Untuk saya sendiri ada banyak 제가 masa, 어떻게 ada 성도님들 진리로 kesukaran, 가르치고 그러면 안 돼요. 한 ada 줄 누가 듣겠습니까? perselisihan. 그게 잘 듣고 순종되지 않는 그러한 느낌도 저도 초창기에는 Dan 받았죠. ada 연단의 dengan 초창기의 시간은. kata-kata 그러나 saya 지나온 모든 ketika 시간 아버지 하나님이 sedang berlaku 살아계십니다. dengan 아버지 하나님은 천지 만물의 주제이시고 또 berkata, 살아계신 hentikan 증거를 이 재단을 통해 perselisihan, 전이나 지금이나 berserah 변함없이 kepada Tuhan, siapakah yang 보여주셨는데 akan mendengar? 내가 보여주는 이 육의 하늘, 일 하늘의 어려움, 지금 당장은 죽을 것 같은 이 상황에 집중할 것인가? Namun begitu saya tidak memandang realiti di 살아계신 hadapan 하나님, 나를 saya. 만드신 하나님. 그 하나님이 살아계신 거, 그걸 붙드는 거죠. 지금 상황은 너무 캄캄하고 어려워도 그 하나님 Anda berpegang 또 teguh 역사하시고 kepada 보존하신 Tuhan. 하나님.
그 하나님을 바라보며 지금 Dan Anda dapat 상황이 menjadikan hal yang 캄캄한데 mustahil menjadi 캄캄함이 tidak mustahil. 순간 사라지고 빛이 임하는 걸 느낍니다. Walaupun 마음도 situasi 평안해집니다. 그리고 Anda 오늘도 sekarang 사랑합니다. 그렇게 해서 이 시간들을 지나오니 하나님은 tidak dapat 나는 dibayangkan 아무것도 betapa gelap dan 나는 원로 목사님처럼 negatifnya, 그렇게 seolah-olah 40을 tidak ada 금식을 harapan. 하거나 내가 많은 금식을 하고 Anda 또 기도로 serahkan 하나님께 kepada 살며 Tuhan, Anda 말씀을 percaya 풀어갖고 kepada 한건 Tuhan, 없는데 그런데 하나님께서 시간이 갈수록 dan Anda 권능을 menyerahkan 더 segala-galanya 보장해 kepada 주심을 Tuhan. 느끼고 체험하지요. Pastor 그것이 Emeritus 돌아가신 Charlie 하나님의 사랑, menyerahkan 우리를 segala-galanya 향하신 kepada Tuhan 하나님의 dengan 기대, berdoa dan 우리에게 berpuasa 주셨던 말씀이 변함없는 하나님의 뜻임을 untuk menerima firman 사인해 Tuhan. 주시는 것. 저는 그것을 붙들었어요. Kita tahu bahawa 하나님의 Tuhan 역사가 beserta 부정하심이 kita. 없다면 Tuhan 잠깐 menunjukkan 그것마저 perkara-perkara yang luar 주신다면 biasa 그러면 저는 kepada 지금의 kita. 일기는 어렵지 않았을까도 생각해 봅니다. 그러나 변함없으신 하나님의 권능 또 그것이 Sudah tentu 우리 jika Tuhan tidak 성도님들께도 menunjukkan 저 kuasa yang luar biasa, 제가 이 자리에 서서 maka 말씀을 sukar 전할 bagi 때에 saya untuk berdiri di 순종할 수 있게 hadapan, di 만드는 atas mazbah ini. 방법이죠. 하나님 방법. Tuhan menunjukkan 이게 bahawa dia 방법으로 bersama 전하지 않고 kita 하나님의 방법으로 dan 하나님께 kuasanya menyertai 이끌어주니 kita. 아버지 하나님께서 권능 나타내 보이시고 이를 보는 우리 성도들은 또 저를 신뢰해 주시고 위하여 함께 사랑으로 하나 되어 이 시간에 이르니 얼마나 Dengan berpegang teguh, orang 평안합니까? percaya telah memeriksa diri dan 여러분들은 tenang, 어떠하셨는가 berdoa dan 생각해 berusaha 보십시오. maju, kini sedang melalui terowongan gelap dan berlari dengan sukacita menuju cahaya terang di hadapan. 어렵고 힘들어도 묵묵히 Kita 자신을 berserah kepada 살피며 Tuhan. 기도하고 나온 성도님들은 지금 이 시간 어두운 터널을 지나 밝은 빛을 향해 Nah, ada banyak 기쁨으로 anggota gereja 달려가고 계실 kita. 것입니다. Anda telah melalui 그런데 terowongan yang gelap 다른 사람들은 dan berlari 믿는다고 menuju cahaya 고백하고 terang di 열심히 hadapan. 행했는데도 자기가 원하는 때에 Namun begitu 원하는 sesetengah orang mengaku bahawa mereka 모양으로 percaya 열매를 얻지 못하면 dan berjaya payah dan 의심하거나 teguh, 원망하는 tapi 말을 mula 하는 berasa 것입니다. ragu atau mengucapkan 응답 주시는 kata-kata 날이 rungutan 오늘일까 apabila 내일일까 mereka tidak 이렇게 menerima hasil 조바심을 pada 내다가 masa atau cara 연날이 yang 더 diinginkan. 지나면 그만 포기해 버리기도 하지요. 또 어떤 사람은 Mereka menjadi cemas, tertanya-tanya, adakah jawapan akan datang hari ini atau esok? Dan selepas beberapa hari lagi berlalu, mereka berputus asa sama sekali. Kadang-kadang orang tidak dapat menunggu masa Tuhan dan cuba menyelesaikan perkara dengan usaha sendiri. Disebabkan ketidaksabaran orang sama ini akhirnya membuat kesilapan dan menghalang pekerjaan yang diharapkan oleh mereka untuk dicapai. Jika seorang petani menanam benih dan kemudian gali tanah setiap 2 atau 3 jam untuk memeriksanya apakah yang akan berlaku kepada benih itu, atau jika tunas baru saja muncul dan seseorang cuba membuatkannya bertumbuh lebih cepat dengan menarik ke atas, adakah ia akan bertumbuh dengan lebih cepat? Sebagaimana setiap tanaman mempunyai masa yang ditetapkan untuk berbuah, dan kita dengan sabar menanti masa Tuhan dan dengan tenang melakukan apa patut kita lakukan, Tuhan memilih masa yang terbaik dan membuat kita menuai hasil yang berlimpah. Saudara-saudara saya kasih Tuhan Yesus, masa anda menerima kubah pada hari ini, sudahkah anda mengambil masa untuk meriksa kehidupan iman anda? Sudahkah anda menurunkan 6 bulan pertama tahun 2026? Semoga anda membetulkan apa yang kurang dan meneruskan apa yang telah anda lakukan yang baik, supaya apabila tahun ini berakhir, anda dapat mempersembahkan kesyukuran dan buah yang berlimpah. Semoga anda memberikan kemuliaan yang lebih besar kepada Tuhan yang baik dengan rasa syukur yang istimewa dalam hati dan perbuatan. Tuhan yang sentiasa melindungi, menyediakan jalan keluar pada masa kesusahan dan menyebabkan setiap benih yang anda semai berbuah pada musim yang tepat. Walaupun anda merasakan bahawa anda telah menyemai dan menuai dengan baik sehingga kini, janganlah berpuas hati dengan keadaan anda sekarang. Sebaliknya, teruskanlah menuju kesempurnaan yang lebih besar. Antara semua benih iman telah anda semai, benih yang terutama ialah benih harapan untuk Yerusalem baru. Oleh sebab waktu kedatangan Tuhan Yesus semakin dekat, kita mesti menyelesaikan persiapan kita untuk bertemu dengan Tuhan Yesus, mempelai lelaki kita dengan segera mencapai hati yang jujur dan roh batin yang sempurna. Bermula dari hari ini, semoga anda dikuatkan untuk menyemai dan mengusahakan benih iman, supaya menjelang hari kesyukuran nanti anda dapat mengalami sukacita Tuhan yang lebih berlimpah. Dan Tuhan Yesus akhirnya datang untuk membawa kita pulang. Saya berdoa dalam nama Tuhan Yesus agar benih Yerusalem baru yang telah anda semai dengan air mata akan menghasilkan buah yang berlimpah.